وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم آت نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها الحمد لله شكر pada Allah عز وجل kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan dapat kita sekali lagi bersama-sama pada malam ni. Sambungan kita daripada kitab Fathul Majid, syarah kepada kitab Tauhid. Malam ni ialah pada bab yang ke-6 di bawah tajuk Babu minasyirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i au da'fihi. Maksudnya ialah bab termasuk daripada kesyirikan memakai gelang, benang dan lain-lainnya untuk menghilangkan bala atau menolaknya. Jadi kita tengok apa yang diletakkan oleh penulis rahimahullahu ta'ala di bawah bab ini daripada ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi. Ayat Al-Quran yang diletakkan sini ialah ayat daripada surah Az-Zumar. Az-Zumar ayat yang ke-38. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أردني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Maksudnya Allah Ta'ala kata, قُلْ أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Katakanlah, maka terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu seru serain daripada Allah. إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرِّ. Jika Allah hendak mendatangkan kemudaratan. هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ. Apakah berhala-berhalamu dapat menghilangkan kemudaratan itu? Au aradani bi rahmatin hal humna mumsikatu rahmatihi. Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat menahan rahmatnya? Qul hasbiyallahu alaihi yatawakkali alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Katakanlah, cukuplah Allah bagiku, kepadanya lah orang-orang yang berserah diri bertawakal. Ayat yang ke-38 daripada surah Az-Zumar cerita pada kita tentang batilnya sembahan-sembahan berhala yang telah diambil oleh musyrikin Mekah khususnya, dan juga kesemua berhala yang ada, yang mana berhala itu dijadikan sebagai perantaraan ataupun tempat permohonan langsung bila mana ada hajat ataupun ada masalah. Kemudian kita tengok hadis yang diletakkan sini, An Imran bin Husain أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة في يده حلقة من صفر فقال ما هذه قال من الواهنة فقال انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا رواه أحمد بسند لا بأس به. Daripada sahabat bernama Imran bin Husain radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melihat gelang yang berwarna kuning di tangan seorang laki-laki. Maknanya satu orang tu dia pakai gelang, gelang tu warna kuning. Tak sebutlah pula daripada apa gelang tu dibuat. Kemudian Nabi pun tanya kepada lelaki tu, "Ma hadhihi?" Apakah yang dipakai di tangan kamu? Bukanlah maksud Nabi tak tahu itu gelang, tapi Nabi nak
tahu apa maksud daripada pakai gelang berwarna kuning. Sebab kebiasaannya orang lelaki tidak memakai gelang. Orang lelaki hanya memakai cincin sebagai perhiasan yang dibenarkan. Lebih daripada itu, dia tidak termasuk daripada benda yang dibenarkan, bahkan ianya dilarang oleh syarak. Kemudian jawab lelaki yang pakai gelang warna kuning tu, dia kata minal wahinah. Dia kata untuk menjauhkan diri daripada penyakit ataupun untuk penyembuh kepada satu penyakit. Maknanya pakai gelang tu tujuannya ialah untuk sembuhkan diri dia daripada sakit. Kemudian jawab Nabi inziha. Nabi kata lepaskan, buangkan gelang itu. Fa innaha la taziduka illa wahna. Kerana ia tidak menambah untukmu kecuali kelemahan. Gelang tu tak tambahkan kesembuhan, melainkan wahnan. Dalam hadis sebut wahnan dengan makna lemah. Fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Sekiranya kamu mati sementara ia masih ada padamu, nescaya kamu tidak beruntung selama-lamanya. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad. Secara zahirnya hadis ni kita boleh tengok Nabi telah menegah satu orang lelaki yang pakai gelang. Gelang itu dipercayai boleh menyembuhkan sesuatu penyakit. Boleh menyembuhkan sesuatu penyakit. Okay. Pertama kita kena tahu dalam hadis ni ialah larangan orang lelaki memakai sesuatu yang menyerupai perhiasan wanita. Itu benda yang kita kena tahu. Gelang, rantai, subang, itu semua ialah perhiasan yang sinonim dengan perempuan. Dalam hadis yang lain Nabi sebut la'anallahu minal mutarajjilin minal mutakhannisina minar rijal. Allah Taala melaknat orang-orang yang menyerupai perempuan daripada lelaki. Wal mutarajjilina minan nisa, dan juga orang-orang perempuan yang menyerupai lelaki. Itu hadis yang Nabi sebut menunjukkan bahawa perbuatan menyerupai lawan jantina ialah benda yang dilarang. Termasuk dalam bab menyerupai lawan jantina tu ialah memakai benda-benda yang menyerupai jantina tu selalu pakai. Contohnya gelang. Walaupun sebahagian orang menyangka ataupun merasakan pakai gelang bagi lelaki ni tidaklah lagi menjadi lambang keperempuanan. Sebab ada setengah-setengah gelang, ianya gelang yang orang kata apa, taklah sinonim dengan perempuan, tapi ianya perhiasan. Gelang yang diperbuat daripada getah. Kecuali gelang yang petanda orang tu kena kuarantin, tu bab lain. Yang tu memang kena pakai. Tuan-tuan puan, tuan-tuan kena kompam. Yang tu kena pakai, yang tu sebab ada keperluan. Sama juga dengan gelang yang orang pakai untuk pergi haji. Orang-orang yang pergi haji, tabung haji, dia akan bekalkan gelang. Gelang tu ialah petanda, dan gelang tu katanya ada alat detektor kalau lah kata jemaah tu hilang. Jadi ianya bukan untuk perhiasan, ianya lah untuk keselamatan dan keperluan. Okey, maka ianya dibenarkan dalam bab tu. Sama juga dengan jam. Jam tangan lelaki tu hakikatnya bentuknya ialah gelang, tapi orang lebih melihat kepada fungsinya. Fungsinya ialah memberikan waktu ataupun memberikan kita ni makluman, kita ni waktu mana. Okay. Lalu ada orang dia kata gelang yang dia pakai ni pun ada fungsi macam sahabat ni. Fungsi dia ialah untuk tangkal penyakit. Okay. Itu bab lain. Sebab ianya lebih kepada benda yang tidak masuk akal. Kalau jam memang kita nampak. Okey, sekarang ni pukul berapa? Memang di gelang tu nampak. Okey. Tapi kalau gelang yang dipakai dikatakan kerana gelang itulah boleh menyebabkan penyakit kita tu sembuh ataupun berkurang, maka ia perlukan pembuktian. Dalam isu pakai gelang ni, kebanyakan fatwa-fatwa di Malaysia saya sebut tidak membenarkan lelaki pakai gelang. Kecuali ada fatwa negeri, kalau saya tak silap, Melaka dan Negeri Sembilan, yang membenarkan pakai gelang bagi lelaki jikalau gelang itu betul boleh menyembuhkan penyakit secara klinikal. Maknanya hospital dah nyatakan benda tu boleh. Kan ada setengah-setengah gelang
yang dia boleh seimbangkan hormon ke apa saya tak pasti. Okay. Itulah dua negeri yang benarkan fatwa itu. Adapun yang bermaksud tangkal, sebab kalau baca fatwa tu dia sebut dari segi klinikal, maknanya pergi ke hospital, hospital kata bahan ni, logam ni, dia boleh stabilkan sesuatu dalam badan kita. Okey, maka benda tu bolehlah atas berpegang kepada fatwa tu. Okey. Tapi kalau dia hanya daripada jampi serapah bomoh ataupun tulisan-tulisan yang digulung lepas tu diselit di celah gelang itu, itu tak termasuk dalam bab klinikal dia panggil. Sebab itu bukan ujian makmal. Itu hanyalah mantra-mantra dan jampi serapah. Dalam hadis ni sebut termasuk juga benang. Benang bagi setengah-setengah masyarakat, mereka memakai benang tertentu di tangan mereka. Macam orang Hindu, dia ada benang-benang tertentu yang menandakan tentang kepercayaan dia. Adalah ritual sembahan-sembahan dia. Lepas selesai tu kena ikat tangan tu dengan benang. Petanda sebagai dah buat sembahan ataupun dah buat persembahan kepada Tuhan dia. Okay. Itu semua yang termasuk dalam hadis ni, ianya dilarang. Kalaulah gelang tu secara klinikal boleh, maka itu ada fatwa yang ringan dalam bab tu. Ha, tapi kalau saja-saja pakai bagi lelaki, maka ianya termasuk daripada benda yang dilarang. Apatah lagi bila mana dipakai itu dia ada kepercayaan-kepercayaan tertentu. Ha, kepercayaan-kepercayaan yang tidak boleh disahkan secara global dan klinikal, secara ujian-ujian yang semua tempat sama saja. Klinikal lah kita sebut. Ha, sebab ada setengah orang dia percaya dengan pakai gelang daripada bahan tertentu, logam tertentu, maka ianya akan menyelamatkan orang tu daripada malapetaka, musibah ataupun penyakit. Kemudian sambungan hadis ni, walahu an Uqbah bin Amir marfu'an, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu, wa fi riwayatin man ta'allaqa tamimatan faqad ashra. Dalam riwayat Ahmad daripada Uqbah bin Amir secara marfu', Uqbah bin Amir ni sahabat Nabi, barang siapa menggantungkan tamimah maka semoga Allah menyempurnakan hajatnya, dan barang siapa yang menggantung wada'ah semoga Allah tidak membiarkannya dalam ketenangan. Okay. Dalam hadis ni kata Uqbah bin Amir, Nabi sebut siapa yang gantung tamimah. Tamimah ni ialah tangkal. Tangkal yang terdiri daripada ikatan-ikatan tertentu. Rambut, benang yang dijalin elok, itu dipanggil sebagai tamimah. Dan dalam hadis juga Nabi sebut wada'ah. Wada'ah ni ialah satu benda yang diikat dalam bungkusan lalu digantung pada badan. Tak kiralah rempah ke dengan kepercayaan tertentu, batu ke apa semua, tujuan dia lah untuk, dalam hadis ni kata, untuk mendapatkan ketenangan. Wada'ah ni lah satu benda yang kita pakai tu kita rasa tenang dengan dia. Kita rasa diri kita lebih orang kata apa, cool ataupun lebih, emosi kita lebih stabil. Okay. Dalam bab ni semuanya Nabi tutup sebab ianya membuka kepada pintu yakin kepada benda lain. Yakin kepada benda lain. Okay. Tadi kita dah sebut hukum pakai gelang bagi lelaki yang menyerupai perempuan itu memang haram. Ini bukan hukum bab syirik tak syirik lagi ataupun kata apa, rasa boleh berpegang kepada benda tu ataupun rasa kuat dengan ada benda tu. Okay. Tapi dari segi hukum. Ha, sebab itulah kalau tengok berperwatakan seperti perempuan itu ialah benda yang dilarang, ataupun berperwatakan seperti lelaki bagi perempuan ianya benda yang dilarang, ataupun istilah kita panggil pondan ataupun tomboy, ataupun istilah sini orang panggil apa, darai, saudari pun tidak, saudara pun tidak, saudarai. Okey. Sebab tu baru ni ada satu fatwa perlis yang panas lah, ramai orang salah tafsir fatwa tu. Orang kata fatwa tu
diskriminasi kepada darai, tak boleh masuk masjid. Okey, sebenarnya kalau baca, dia masalah bila mana orang baca headline dan orang kata apa, suat khabar ni ataupun wartawan ni pun memang dia suka letak tajuk yang boleh tarik orang, orang tertarik dengan tajuk tu lah. Kalau tajuk tu hanya sekadar fakta macam tu, dia tak menarik biasa. Okay. Dalam fatwa yang dikeluarkan oleh Perlis tu, mana-mana orang yang mengalami ketidakstabilan jantina, dia lelaki tapi dia rasa dia lebih ke arah perempuan. Okay. Itu salah satu daripada yang masuk dalam definisi dan takrif tu. Kalau dia datang ke masjid, dia tidak boleh berpakaian, berperilaku dengan lawan jantina itu. Itu saja yang dalam fatwa itu sebut. Bukan larang dia masuk masjid. Waktu dia masuk masjid itu, contoh kalau dia darai, laki, ada halkom, mari itu pakai baju kurung, baju kebaya, masjid. Yang tu tak boleh. Kalau dia laki, dia pakai baju Melayu, dia pakai kain plekat, pakai mask tak nampaklah muka macam perempuan solid, dia masuk semayang, yang tu tak apa. Dia kekal dengan pakaian jantina asal dia. Itu yang dimaksudkan dalam fatwa. Bukan tak bagi masuk langsung. Ada orang dia, dia kata ni diskriminasi kepada, ni silap faham. Okay. Jadi kalau dia tu darai ataupun dia tu tomboy, kalau dia tu perempuan, dia pakai baju Melayu, pakai kain plekat, yang tu tak boleh. Dia sebenarnya hukum tu bukan hukum, kaedah itu dipakai di mana-mana pun. Contoh, anak kita pergi sekolah, hari sekolah, dia nak pergi sekolah, dia tak nak pakai baju sekolah. Dia dibenarkan masuk atau tidak sekolah. Dia tak benar, dia tak benar masuk sebab peraturan kena pakai baju sekolah waktu itu. Waktu lain, dia nak pakai baju lain, tak apa. Itu protokol pemakaian kalau masuk masjid. Dia kena hormat. Macam orang-orang bukan Islam, dia pergi ziarah masjid, apa yang dia kena pakai? Dia kena pakai jubah yang disediakan di luar masjid untuk hormat aurat dia tu. Cuma masjid di Perlis ni saya rasa tak ada kot yang orang ziarah dia sediakan. Masjid-masjid besar yang menjadi mercu tanda negara biasanya ada, dia sediakan jubah. Maknanya orang yang mak saleh ke, yang pakai seluar pendek ke apa semua, tak apa nak pakai baju, dia kena pakai yang tu. Dia boleh masuk tapi dia kena pakai yang tu. Kalau dia nak pakai macam tu, dia tak boleh masuk. Nanti something pula imam dengan bilal lah tu dia pakai macam tu. Okay. Jadi dia kena tutup semua. Okay. Dia boleh masuk. Sama lah juga dengan yang mengalami kecelaruan jantina ni, dia kena tahu dia jantina mana. Kalau dia darah, dia kena pakai macam lelaki. Luar masjid, dia nak pakai sarung baju kebaya balik, itu hal dia. Okay. Itu yang dimaksudkan. Tapi dia nak jadi panah tu sebab dia ambil skrat, dia tinggalkan yang ujung tu daripada fatwa tu. Okay. Jadi nak sebut pada kita bahawasanya larangan menyerupai tu jelas. Tambah-tambah bila mana masuk ke rumah ibadat masjid, dia kena jaga kehormatan masjid tu sendiri. Dia kena jaga kehormatan masjid. Seterusnya, hadis seterusnya, sambungan lagi, Wal ibn Abi Hatim an Hudzaifah annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma faqata'ahu wa tala qawlahu ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum musyrikun. Dalam riwayat Ibn Abi Hatim dari Hudzaifah bahawa dia melihat benang pada tangan seorang lelaki yang demam. Lelaki itu dia humma, dia demam, dia pun pakai benang. Okay. Maka dia, iaitu Hudzaifah bin Yaman pun potong dan dia baca ayat Quran kepada lelaki yang pakai benang kerana demam tu, iaitu ayat daripada surah Yusuf ayat 106, dan sebahagian besar dari mereka tidak beriman kepada Allah melainkan dalam keadaan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan. Kalau kita tengok daripada perbuatan Hudzaifah bin Yaman ni, dia baca ayat tu pada kawan yang demam, lepas tu ikat dengan benang, macam nak kata kawan tu tak beriman. Dia bukan nak kata kawan tak beriman, tapi berwaspada dengan perbuatan tu boleh pergi ke arah itu. Okay. Sebab pakai benang secara klinikalnya tidak membantu mengurangkan demam. Tak membantu mengurangkan demam. Orang demam dia kena buat apa? Dia kena makan Panadol lah, tapi zaman ni tak ada Panadol. Dia kena minum air bagi banyak, dia kena buat satu benda yang boleh turunkan suhu badan dia. Tapi kalaulah gelang tu dengan teknologi yang moden boleh stabilkan suhu dia secara klinikal, dah masuk makmal, itu kita bincang lain hukum dia. Okay.
Tapi sekarang ni ialah percaya. Macam sebahagian orang kita dulu, bila mana anak kecil dia cacing dalam perut, dia sakit cacing, budak-budak kecil menangis cacing dalam perut, jumpa bomoh-bomoh bagi satu benang warna hitam ikat dengan kayu, ada kayu pendek sikit, buat pakai macam tali pinggang, dengan harapan orang kata apa, cacing dalam perut budak tu akan hilang. Takdir Allah, hilang. Lalu kita pun kata betul lah kot, sebab pakai pun hilang ni. Tak, sembuhnya kita daripada penyakit dengan pakai benda tu, dia tak termasuk daripada betulnya benda tu ataupun bolehnya amalan itu. Sebab tu analogi yang mudah dah selalu saya sebut, tak perlu pakai dalil Quran pun. Kita kena fikir dengan analogi akal kita sendiri. Duit yang dicuri dengan duit yang dapat daripada hasil kerja, duit gaji kita dengan duit orang rompak duit orang, duit tu dia guna beli barang laku. Dia curi duit, dia pergi kedai guna duit yang dia curi tu bayar, laku, tuan kedai terima. Mari seorang lagi, duit daripada hasil kerja dia cukup bulan dapat gaji, bayar pakai duit tu, terima juga tuan kedai. Tiba-tiba yang curi tu pun kata tak salah mencuri sebab duit saya pun diterima. Tuan-tuan nampak dia punya conclusion dia tu. Sama juga contoh lain, orang yang curi gula dengan orang yang beli gula, dua-dua guna buat air teh, dua-dua manis. Tiba-tiba yang curi gula kata curi gula tak salah pun, kita boleh beli dan kita boleh juga curi. Sebab lepas daripada kita guna gula tu untuk masak, untuk buat air, manis belaka dua-dua. Ha, jadi curi pun tak salah. Tak, curi tetap salah walaupun dia punya natijah akhir dia sembuh ataupun jadi sama macam jalan yang halal. Berubat dengan bomoh kalau sembuh, dia tetap juga salah walaupun sembuh. Dan Allah Ta'ala ni dia akan benarkan benda-benda yang tak betul tu jadi. Sebab itu ialah memang daripada ketetapan dan ujian kita sebagai manusia. Sebab tu bila mana kita tengok satu benda yang salah, dia jadi, dia okey, ia bukan petanda benda tu betul. Contoh satu orang, dia rentah negeri sebelum kebenaran rentah negeri dibenarkan. Dia rentah-rentah okey, balik tak kuarantin, negatif. Tiba-tiba dia kata rentah negeri ni tak salah pun. Salah atau tidak? Salahlah, sebab dia dah langgar peraturan. Walaupun dia balik, dia selamat, tak kena apa-apa, perbuatan itu salah. Tapi itu bukan ukuran. Sebab kadang-kadang kita tersilap, kadang-kadang kita tak perasan benda ni. Syaitan dia boleh divert kita, dia boleh tukarkan benda tu sehingga kadang-kadang kita tak perasan. Kalau benda tu salah, dia tetap salah walaupun ia menghasilkan keputusan yang sama macam guna cara betul ataupun cara yang dibenarkan, okay. Jadi Hudzaifah bin Yaman ni dia potong. Para sahabat, Nabi sendiri adalah generasi yang sangat tidak bertolak ansur dengan benda-benda seperti ini. Sebab ianya boleh menjadi pembuka kepada pintu ada rasa hebat dengan satu benda selain daripada Allah Ta'ala. Dan benda ni bukan berdiri di atas sunnatullah. Kalau perubatan moden pergi hospital, klinikal, dan ianya sama, seluruh dunia sama, maka itu kita panggil satu kajian klinikal. Itu ikhtiar yang dibenarkan, itu ialah berusaha sesuai sunnatullah. Contoh sakit buah pinggang, buah pinggang dah tak berfungsi, macam mana cara nak bagi orang tu boleh lagi survive walaupun buah pinggang dia tak berfungsi? Dua cara: tunggu orang derma buah pinggang baru ataupun guna kaedah dialisis. Seminggu, dua minggu, dia kena pergi cuci darah dia, okay. Kaedah cuci darah dengan guna buah pinggang baru ni ialah berdasarkan kajian klinikal perubatan, di mana kajian tu seluruh dunia. Di Malaysia pun macam tu, di Thailand pun macam tu, di India pun macam tu, di mana-mana tempat atas dunia pun, kalau orang sakit buah pinggang ni, dialisis dengan cari buah pinggang baru. Banyak duit boleh beli buah pinggang di China walaupun benda tu black market. Ada sebahagian orang-orang kaya yang sakit teruk macam tu, dia beli walaupun benda tu dilarang black market. Tapi nak kata dapat organ tu,
dia pun tukar sebab orang kata apa, di China ni organ-organ yang dijual tu ialah organ yang tidak berdaftar. Ini yang saya dapat maklumat lah sebab saya ada dengar satu orang dulu lah sebelum saya pindah Perlis ni, ada satu orang kenamaan, orang ahli politik, dia ada sakit buah pinggang, akhirnya dia pergi ke China, dia tukar. Sebelum tu dia dialisis, dia tak larat sebab wakil rakyat ni nak berjalan banyak, nak pergi tengok rakyat apa semua, jadi nak cari cara yang lebih tu lagi, dia dapatkan buah pinggang dengan harga yang agak mahal jugalah, pasaran gelap. Okay. Buah pinggang yang ada di China, saya tak kata dia tu ambil yang orang-orang yang tak betul tu, cuma saya nak kata buah pinggang yang ada di China ni kebanyakanlah buah pinggang daripada budak-budak kecil yang telah dicolek dan akhirnya dibunuh dan diambil organ dia. Ataupun yang kedua ialah orang-orang Uyghur. Uyghur ke Uyghur saya tak pasti, tapi orang-orang Islam lah. Dulu kan pernah ada isu pembantaian Muslim Uyghur ni di China. Dia China lah, dia duduk di bawah kerajaan China tempat dia tu, dan diorang tu dipaksa untuk convert Islam, dan kalau diorang tak convert, diorang akan dibunuh. Organ dia tu dijual di pasaran black market. Okay. Jadi takut-takutlah orang yang beli tu, dia beli yang geng-geng ni lah, budak yang diculik ataupun orang Islam yang telah dibantai. Okay. Di China lah. Okay. Cuma nak kata organ tu dapat yang tu, eloklah buah pinggang. Perubatan ini di mana-mana. Okay. Tapi kalau yang jenis bomoh ni, dia tak sama. Bomoh di Melayu, di tanah Melayu, mungkin cara dia deal dengan hantu ataupun jin yang dia pelihara. Hantu dan jin yang dia pelihara tu, ini benda-benda yang dia minta untuk dapatkan kesembuhan pada penyakit. Kena sembelih kambing ke, kambing warna hitam, kena pergi jamu dengan ayam panggang, dengan pulut kuning, apa-apa semua. Okay. Itu yang version Melayu punya. Pergi dekat bomoh siap, tak nak kambing, dia nak benda lain. Pergi dekat bomoh Hindu, tak nak, cukup tai lembu je dah cukup. Okay. Dia tak sama. Penyakit dia yang sama, tapi cara berubatnya lain-lain, dan semuanya guna mantra dan guna benda yang lain. Okay. Itu yang dilarang dalam syariat sebenarnya. Walaupun sembuh, walaupun benda tu sembuh, sebab ianya menggunakan perantaraan makhluk yang jahat, iaitu jin dan syaitan yang jahat. Dan jin dan syaitan tu, dia bukan hanya akan stop lepas pada kita sembuh, dia akan ada rentetan-rentetan lain pula lepas pada orang tu dia deal dengan sihir ataupun jin ini. Jadi itu benda sebab yang disebutkan dan yang tegah oleh syarak. Okay. Kemudian kita tengok apa yang terdapat dalam bab yang keenam ni. Yang pertama yang disebutkan oleh penulis, dia kata at-taghlidhu fi lubsil halqati wal khayti wa nahwihima limithli dhalik. Larangan keras memakai gelang, benang dan yang sepertinya untuk tujuan seperti itu. Yang dalam hadis ni ialah untuk tujuan berubat. Maknanya kalau dia sakit tak sedap badan, selalu lemah, duduk kat rumah ni rasa lemah, duduk kat luar rasa okey. Ada orang kena sakit macam tu, gangguan. Ada orang duduk kat luar dia lemah, balik kat rumah dia okey. Ataupun dia pergi tengah-tengah tempat ni, dia ada problem badan ni, demam. Ataupun budak menangis tak berhenti di tempat ni, di tempat tu. Kita pun pergilah cari satu bomoh. Bomoh ni pun bagi sesuatu untuk kita pakai. Sama ada gelang yang diperbuat daripada logam tertentu, ataupun bungkusan tertentu yang telah diikat dan digantung pada badan, ataupun benang yang telah dijalin dan telah dimantra dengan mantra tertentu lalu dipakai pada badan. Itu semua termasuk daripada bab yang kita tak boleh terlibat dengan benda seperti itu. Ataupun helaian-helaian kain yang dia suruh kita simpan. Setengah-setengah orang dia pergi jumpa mana bomoh tu bagi kain. Kain tu letak dalam beg duit ke? Okey. Tujuan dia apa? Contoh dia orang berniaga, kain ni kalau simpan dalam beg duit, simpan dalam laci almari cashier kedai tu, dia akan tarik rezeki, pelarih lah istilah kita. Okay. Itu semua dilarang. Dan ada yang lebih dahsyat lagi, bab pelarih ni dia tak letak kain, dia letak pakaian dalam. Tuan-tuan mungkin pernah dengar, setengah-setengah kedai
kedai makan, restoran ni nak bagi orang laku. Selain pada gantung gambar yang tak ketahuan hala, antara pelaris yang diorang buat ialah letak seluar dalam dekat tempayan ke apa benda, benda tu berlaku. Dulu saya kerap dengar benda ni. Bekas yang buat air, bancuh air tu, air kopi, air teh tu, dia punya bawah dia tu ada seluar dalam untuk bagi laris kedai dia. Banyak dulu tuan-tuan zaman 2000, zaman saya kecil-kecil ni selalu dengar. Kalau belah-belah Terengganu tu, Jabat Agama ambush kedai-kedai tertentu, terutamanya kedai mamak yang jual roti tempayan. Bukan saya kata semua mamaknya tu, okay. Tapi di Terengganu kes banyak yang tu lah. Cek punya cek, buka bekas air panas tu, tempat jeram air tu, tengok ada spender yang dah dipakai, letak mungkin yang tokek kot punya. Bos situ laku, ramai orang makan 24 jam 24/7 laku, okay. Laku memang laku. Tapi benda tu tak boleh. Ataupun menggantung sesuatu, contoh gantung kuda laut yang dikeringkan. Dulu ramai orang buat benda ni. Kuda laut yang dah dikeringkan tu, orang Terengganu panggil unduk-unduk, dia tak panggil kuda laut, okay. Gantunglah kereta, kereta tu tak accident. Memang tak accident kereta tu, sebab kereta tu tak pernah keluar pada garaj rumah, duduk situ je. Bila nak accident, takut kena kejar dengan orang yang minta duit kereta sebab dia tak bayar bulan banyak. Jadi kereta tu pun kurang berjalan, tak jalan, memang payah nak accident. Gantung. Ataupun gantung dalam rumah supaya pencuri tak masuk. Curi memang tak masuk, sebab tu memang rumah pencuri dah pun. Dia yang masuk rumah orang. Jadi ini semua benda terlarang, tak boleh. Macam-macam dalam masyarakat Melayu kita, benda ni sangat banyak. Ada yang gantung ladam kuda, tapak kuda tu gantung dekat grey rumah. Percaya kata pencuri tak masuk. Benda-benda yang mengganggu daripada luar tak masuk. Ataupun yang umum orang banyak tahu ialah pelihara ikan puyuh dalam rumah supaya pencuri tak masuk. Sebab ikan puyuh ni mata dia tak katuk, jadi dia jadi CCTV ke apa. Takut lepas daripada pencuri masuk tu, polis boleh ambil bahan bukti pada mata ikan puyuh tu. Ini semua benda-benda yang boleh mengganggu akidah orang Islam. Hakikatnya, nak bagi rumah selamat, kuncilah elok-elok rumah tu. Pakailah security apa pun yang elok-elok. Baca dengan bacaan yang diajarkan oleh Nabi supaya rumah kita tu selamat. Dan nak elak gangguan, amallah zikir-zikir yang ditunjukkan oleh Nabi. Jangan duk pakai benda-benda seperti itu. Amalan-amalan yang seperti itu, letak kain tertentu, lipatan-lipatan tertentu, dia banyak. Kalau sebut benda ni, orang Melayu kita kalau kita senarai, dia cukup banyak. Ada yang gantung dekat buaian anak di rumah. Oh, dulu kan buaian, tali buaian tu gantung dengan perabung rumah tu. Lepas tu dekat buai budak tu dia ada yang digantung sikit, tak nak bagi menangis. Ada yang gantung Quran, dia bungkus elok, Quran kecil dia gantung, okay. Walaupun Quran tak dimantra, benda tu elakkan, jangan duk buat. Nak bagi anak tak diganggu, ayah mak tolong baca Quran pada anak, bukan gantung saja. Dia ada orang dia gantung tapi rumah pasal lagu Hindustan kuat juga, okay. Tak ada fungsi pun benda tu. Quran itu ialah untuk dibaca, ditelaah. Ada orang dia tak baca, dia pasang je bacaan Quran, okay. Ini benda yang banyak berlaku dalam masyarakat. Kedai-kedai makan, kadang-kadang pasar raya tertentu yang dia rasa perbuatan tu islamik lah, pasang Quran. Quran ni kita yang tahu, dia benda yang mulia. Allah Ta'ala sebut, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila mana dibacakan Quran, kena dengar, duduk diam. Bila mana kita pasang Quran di kedai, orang duk serabut pergi mari ambil makanan, letak makanan, kita hanya menjadikan suasana kedai tu ada orang baca Quran. Tapi adakah ia mencapai target? Bila mana Quran dibaca, orang diam, orang dengar, tak sampai target. Bahkan sebahagian para ulama mengatakan ia termasuk daripada bab istihza, mempersendakan Quran. Seolah-olah Quran tu sama taraf dengan lagu-lagu lain yang dipasang sekadar untuk ada bunyi, tapi bukan untuk ditadabur dan difahami. Jadi itu benda yang kadang-kadang kita tersilap. Tapi sebahagian orang dia buat benda tu kononnya untuk eloklah benda-benda yang tak elok, nak menjemput benda-benda yang positif ke dalam tempat dia. Itu bukan cara dia. Cara dia ialah dengan berdoa kepada Allah Azza wa Jalla.
Cuma saya nak sebut sikit, bila mana bab gelang apa-apa semua ni, ada satu orang ustaz penceramah, orang tanya dia soalan. Sebab dalam live dia tu, dia terselok tangan dia macam ni, nampak gelang. Gelang daripada kayu macam tok-tok guru silat pakai, pakai kat sini satu, pakai kat atas ni satu. Daripada akar kayu apa semua, dia pakai. Orang tanya, ustaz apa hukum pakai gelang? Dia kata, pakai gelang, saya pakai gelang ni ikhtiar. Sebab saya ada sakit. Okay. Jawapan dia tu, sama macam yang sahabat ni. Bila Nabi tanya, apa fungsi gelang tu? Dia kata, al-wahinah. Gelang ni, bagi saya, lega, kebah, sikit, sakit. Nabi kata, inzi'ha, buang. La taziduka illa wahnan. Tidak menambah pada kamu gelang tu, melainkan lemah tubuh badan kamu. Lemah yang dimaksud oleh Nabi itu ialah lemah iman kamu pada Allah Ta'ala, kurang tawakal kamu pada Allah Ta'ala, lebih mu rasa hebat dengan pakai benda tu. Bahkan rasa lemah badan kalau tak pakai benda tu. Dia beza dengan makan ubat klinikal ni, bab lain. Tapi ia lebih. Benda-benda yang dirasakan mujarab atas dasar kepercayaan semata-mata. Itu benda yang kita nak highlight daripada apa yang dah kita bincang ni. Kalau benda yang memang jadi kerana klinikal, makmal, itu tak ada masalah. Tapi dia hanya kepercayaan. Kepercayaan semata-mata. Sebab aku pakai benda ni, sebab aku gantung benda ni. Bagi masyarakat Arab, saya ingat waktu duduk di Jordan. Dulu di Jordan ni saya pernah tengok teksi ke, rumah orang Arab ke. Dia ada letak ada satu benda, warna biru, lepas tu ada warna putih, lepas tu ada warna hitam. Bentuk dia macam mata orang. Saya tanya ni sebab apa? Ni ialah untuk menolak terkenanya ain. Orang Arab dia ada benda macam tu. Dan sebahagian orang kita ni pun dia beli. Terutamanya pergi ke Mesir, pergi ziarah dekat piramid apa semua tu. Benda ni dia berasal daripada tamadun Mesir purba. Nak elak daripada ain. Ain ni maknanya ditegur, disapu, akhirnya sakit tu badan. Jadi dia pakai benda tu. Kadang-kadang dia letak dekat dompet dia, dia letak dekat dalam kereta, gantung dekat cermin tu apa semua. Itu setiap bangsa ni dia ada kepercayaan yang seperti itu. Okay. Sama juga dengan orang letak Quran, tujuannya nak elak benda-benda seperti itu. Ataupun dulu orang kita ni punya heboh bila mana duit kena curi dengan toyol, tak nak bagi toyol ambil, selit duit tu dalam Quran. Selit saja, Quran tak baca pun. Toyol tak ambil. Katanya lah. Wallahu a'lam. Kita bagi lalu azan dulu. Allah.
sikit lagi saya nak sebut. Secara kesimpulannya, apa yang disebut dalam bab ni, apa-apa saja benda yang digantung, benda yang diikat pada badan ataupun pada rumah, pada kenderaan, walaupun tak disebut dalam bab ni, yang dipercayai boleh menolak bala, menjauhkan kita daripada benda yang susah, atas dasar kepercayaan saja, bukan atas dasar kajian tertentu, bukan atas dasar benda tu bersumber pada hari Nabi, elakkan benda tu. Tadi saya ada tengok ada orang tanya dalam live, kalau gantung frame ayat Quran, termasuk tak dalam meyakini benda tu? Okay. Gantung frame ayat Quran ni sebagai hiasan, ianya sebagai, orang kata apa, ianya harus saja, dia taklah sampai pada haram. Gantung ayat Quran, kita buat frame ataupun kita buat khat tertentu. Okay. Just kadang kita tengok, kita pun baca ayat tu. Ha, jadi bila mana kita terpandang tu, kita tersebutlah kalimah tu. Contoh ukir, kalau masjid ke, subhanallah, alhamdulillah ke apa semua, okey, tak ada masalah. Secara hukum asalnya, walaupun ada sebahagian para ulama yang agak strict dalam bab hiasan-hiasan masjid, masjidlah tu utamanya, ianya dilarang juga. Tapi saya rasa melihat kepada nak menarik orang, maka benda tu kita sebut sebagai benda yang harus. Tapi elakkanlah gantung di depan dengan terlalu besar sangat kalau di masjid lah, sehingga menyebabkan orang jadi, kalau dia salat, dia duduk baca, dia duduk fikir khat apa, dia tulis apa di situ, dia tak ingat dah imam tu duduk buat apa. Terutamanya sembahyang terawih, sembahyang fardu ni jarang lah. Sembahyang terawih ni saya banyak kali ada pengalaman jadi imam masjid-masjid yang cantik lah, besar, dan dia punya khat kat depan tu, dia letak khat kufi yang jenis petak-petak tu, yang tu dia agak tricky sikit nak baca. Macam mana? Ada orang dia baca. Saya waktu tu jadi imam, saya baca satu ayat dalam surah Baqarah. Ayat tu dia ada tutup waladhalin. Dia bukan surah Fatihah. Dia seorang amin belakang. Ayat tu hujung dia waladhalin. Dia bukan surah Fatihah. Fatihah dah baca dah tadi. Tapi nak kata dia tu khayal, dia seorang je amin belakang. Ha. Malu juga dia. Sebab zaman tu semayang rapat lagi. Okay. Cuma nak sebut pada kita bahawasanya, kadang-kadang yang boleh menyebabkan dia leka tu, kerana duk tengok khat tu, dia dengar je kira nak sambut je. Okay. Jadi elakkan letak di hadapan, letak di tepi-tepi ke, dekat pintu rebang, letak selipar tu, kira okey lah lagi. Okay. Kalau di rumah, kita gantung ayat-ayat Quran di rumah ni, kalau just gantung untuk kita baca, tak ada masalah pun. Ayat kursi apa semua, ukiran ataupun ada orang sekarang ni dah letak stiker apa semua. Okay. Cuma yang jadi problem, bila mana dia, orang kata apa, ada kepercayaan tertentu gantung ayat ni, maka rumah ni akan jadi macam ni. Yang tu problem. Okay. Kalau setakat letak saja, khat yang kita beli mahal, okey apa semua, letak, orang bagi hadiah apa semua, letak, dia bila mana dia diikuti dengan kepercayaan, diikuti dengan kepercayaan, maka itu yang jadi problem. Lepas tu ada lagi orang tanya soalan, kalau budak yang saya sebut perkataan tu sedu lah. Ada orang dia letak koyak tisu sikit, rendang air, letak tadai budak tu, nak bagi hilang sedu dia. Saya tak pasti, tapi daripada dulu lah saya tengok orang duk buat. Orang sini saya tak pasti, orang belah pantai timur ada duk buat. Konon-kononnya budak tu akan slow sedu. Dari segi etikad agama, dia tak ada etikad agama pun. Dia hanya dari segi mitos perubatan saja. Dia taklah sampai mitos kata apa, akidah apa semua tu, tak. Okay. Mitos perubatan letak tu, jadi hilang sedu. Tapi tanya doktor tak tahu. Tapi saya rasa dari segi akidah, dia taklah pergi sampai kepada bab akidah. Jangan letak. Okay. Tapi kalau tak letak pun tak ada apa-apa. Ada orang ditepuk lah belakang baby tu, bagi angin dia keluar, nak bagi dia burp banyak sikit. Kadang-kadang dah bagi minum susu, dia angin dia tu ada, dia duduk tentang macam tu, dan angin dia banyak, letak tisu tak keluar angin pun, habis tisu tu je lah. Okay, letak selai pun, dua lai pun. Okay. Tapi kalau jadi tu, nasib kalau jadi. Tapi nak kata dari segi logiknya, dia tak logik lah.
Secara umumnya tak ada lah sampai pada akidah, tak ada lah mak ayah yang buat tu sampai jadi problem akidah dia, tak pun. Dia beza dengan mantra. Yang saya sebut ni ialah bab gelang yang dimantrai, dijampi serapah. Itu yang kita maksudkan. Lebih daripada tu tidak ada, dan rasanya kita berpada situ je. InsyaAllah kita akan masuk bab yang seterusnya lepas pada ni. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.